dah pakai seluar, dia koyak lah. Bukan koyak kat belakang ke, koyak kat depan tau. Tapi tak tahulah orang perasan kata, saya balik rumah pun orang perasan, terkoyak. Iklan, iklan kalau paling merepek tu macam iklan viral lah. Kan? Hak yang tunjuk tek cuci kereta kan? Nyanyi kot. Apa ni? Tak boleh lah. Tunggu album saya keluar. Tapi yang viral minggu ni sebab orang nak kata saya nak koyak mulut orang tu kan? Baca ke tidak? You all. Tak nak jadi doktor, tak nak jadi pilot. Nak jadi apa ya? Ustazah? Arkitek? Engineer? Selebriti yang bertaraf 5 bintang? I. Orang cakap apa? Oh, cik dah gemuk. You all, kalau nak tahu lebih lanjut pasal saya, jangan lupa dapatkan Majalah Jelita Edisi Mei.